Awal season, bila Perak umum, pam, Perak sign Lim Tiong Kim. Ho, memang meletupkan media sosial. Kan, Lim Tiong Kim ni NFDP produk mana? Thomas Muller semua keluar baliklah, nama Bayern Munich semua keluar balik. Lepas tu Lim Tiong Kim kata, kita ni nak train Perak ni kena trust the process sebab player muda. Player ada kualiti, ada potensi tapi perlukan masa. Saya tak tahulah benda tu memang betul ke ataupun sekadar alasan dia sebab player yang tak ada nama. Kan, Perak ni kita tahu dia terkenal dengan kita katakan tagline. No star, no hal. Perak kalau rekod sebelum ni tak ada player star pun dia boleh survive dalam liga. Tapi masa awal season, fans hype dengan Perak. Tiba-tiba sign Hadi Fayyad daripada Jepun dia balik main dengan Perak. Tapi Hadi Fayyad pun tu je lah. Jangan faham Perak.